Hala, hala, nono, angin nono cipta di kita. Ken. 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 Sengkar jenuh kau gitu bah, ama ya jatil. Kau parang ke parang, sebarang lain. Boy sama saya bisa tunggu sam sam dengan sini sekali tu. Kan? Tapi mana yang bukan ada usia dah, tapi masih kampung bang kita. Masih lain le, kata tu mah. Hei, jam tu ka? Hei, ni bukan. Kan? Kamu jangan sama ke, bukan kerja. Ya! Kan? Kerja dan neng. Anh thấy nó nâng kì ra cả hết đất ra. Chân. Này quên có cả. Anh nhân cả nhân quá. Tôi đọc sắp hết. Nó tao bái thải. Đi chân. Thế à, nó cả cả. Nó em có đây. Ôi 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 ôi. Đang có đi. Ui. Taruh thane, busuk thane, tinggi thane. Kamera action dah. Nah, nah, nah. Oh, hey, dah ini mana tu? Ken. Apa thay jong mana? Aku ya. Ken. Action. Oh my god. Hei, ni apa? Oh, kita. Dah yang tu kering ke tu? Lengja. Kau pinen lelaki. Ada siapa ni ya?